Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Salam merdeka. Okey, insya-Allah esok uh, negara kita akan menyambut uh, hari kemerdekaan. Okey, cuma tahun ni kita tak tahulah okey, apa tema kemerdekaan untuk negara kita tapi kita gunalah Okey, tek lain teruskan perjuangan. Okey, sebab sekarang kita dalam pasal berjuang okey untuk melawan pandemik COVID-19 kan. Okey sebelum itu tolong respon daripada anak murid uh, suara cikgu jelas ataupun tidak. Okey sebelum kita mulakan kelas kita <coughs> masuk lebih dalam. Okey cikgu minta respon dulu untuk suara cikgu jelas ataupun tidak. Okey pelajar pelajar namun anak apa anak-anak murid yang ada di okay, dalam-dalam kelas dalam online ni bagi okay, tolong respon suara cikgu jelas ataupun tidak okey mohon respon okey mohon respon Okey, alhamdulillah. Ah, okey ada kawan kita Kilah. Okey, kira mau ada kata jelas. Alhamdulillah, terima kasih Kilah. Okey, salam merdeka. Apa khabar Kilah? Sihat ah? Ya? Okey, alhamdulillah kalau jelas Okey, insyaAllah kita sebelum itu kita mulakan kelas uh, kita dengan umul kitab Al-Fatiha. Auzubillahimasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Abdin. Iyaka na'udhu. Iyaka nasta'im. Ihina syurat al-mustaqim. Syurat al-lazina an'amta alaihim. Wa maghdubi alaihim walaf. Sehat, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kalau sehat, okay. untuk anak-anak murid yang lain pun, okay, mudah-mudahan diharapkan semua sehat-sehat. Okay, Alhamdulillah, semoga Allah permudahkan urusan kita dunia dan akhirat, dan semoga Allah menjaga kita semua hari ini, okay, menjaga kita semua, okay, daripada uh, pandemik COVID-19 dan semoga Allah mem mencabutlah lah, mencabut ataupun menghilangkan keadaan segera lah okay, COVID ini untuk kita teruskan uh, kehidupan kita insyaAllah. Okay, dan yang paling penting ialah kita kena bersyukur kepada Allah SWT kerana Allah uh, masih memberikan kita masa, masih memberikan kita ruang, masih memberikan kita nafas. Okay? Dan yang paling penting ya Allah, Allah masih lagi memberikan kita nikmat iman dan Islam. Okey, yang mana yang itu adalah nikmat yang paling terbesar. Okey. Jadi kita sebagai hamba Allah, kita patuhlah kepada Allah SWT. Okey. Menjauhi larangan Allah dan mematuhi apa yang Allah perintahkan. InsyaAllah. Okey. Jadi baik untuk hari ini, okey, kita akan sambung balik. Okey. Uh, PDPR kita, okey, untuk tajuk baru, okey, bab 8, okey, bab 8, okey, Kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis, okey, ha, kita akan tengoklah, okey, berkaitan ni, okey, uh, jadi kita akan tengok, okey, apa yang kita akan lihat, ataupun kita akan pelajari hari ini. Okey, dalam tajuk ini ataupun bab ini, okey, kita melihat berkaitan dengan pengasas. Okey, pengasas Kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Dan kemudiannya dalam bab ini juga kita akan melihat okey, hubungan Kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan, Perlis bersama dengan negeri-negeri Melayu yang lain. Okey. Maksudnya kita akan lihatlah apa hubungan-hubungan yang dijalinkan daripada kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis kepada negeri-negeri lain. Okey. Jadi untuk hari ini kita akan sentuh satu sahajalah. Okey. Nombor satu iaitu berkaitan dengan pengasas Okey, pengasasan kerajaan Kedok, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Okey. Jadi kita akan lihat Uh, macam mana uh, kerajaan-kerajaan ini diasaskan okay, terlebih dahulu. Okay. InsyaAllah itu yang pertama. Okay, jadi kita masuk yang pertama. Okey, sebelum itu kita masuk berkaitan dengan elemen kewarganegaraan ataupun nilai sivik yang anak-anak murid perlu dapati. Okey, selepas daripada kita mempelajari bab ini, yang pertama adalah anak-anak murid uh, boleh okey menerangkan kepentingan menghargai pengasasan kerajaan-kerajaan Melayu. Okey, maksudnya kita boleh menerangkan pentingnya menghargai. Okey, kita ni sebagai generasi budak menghargai. Okey, kemudian yang kedua, nilai yang kedua yang perlu kita dapat, okey, apabila kita selesai belajar bab ni ialah kita boleh menilai kepentingan menjaga hubungan baik dengan negara-negara lain. Okey, arti adalah nilai yang kita perlu dapat. Okey, jadi insya-Allah kita masuk uh, yang seterusnya 8.1 okey berkaitan pengasasan kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Okey. Jadi dalam pengasasan kerajaan Kedah, Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis, okey yang mana mereka ini ataupun kerajaan ini merupakan penerus okey ha, merupakan penerus kegemilangan kerajaan-kerajaan alam Melala alam Melayu okey ha, mereka ni adalah generasi yang seterusnya okey untuk meneruskan kegemilangan kerajaan-kerajaan alam Melayu okey yang mana kerajaan Kedah merupakan kerajaan terawal okey yang diasaskan di negara di negara kita Okey, manakala Kerajaan Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis Okey, diasaskan ataupun diwujudkan ataupun ditubuhkan setelah Kesultanan Melayu, Melaka ber berakhir. Okey, jadi anak-anak murid kena jelas berkaitan dengan kerajaan-kerajaan ini. Okey, kerajaan untuk Kerajaan Kesultanan Kedah Okey. Okey, kerajaan Kedah. Okey, bukan kesultanan, kerajaan Kedah minta maaf. Okey, yang mana kerajaan Kedah merupakan kerajaan yang terawal di alam ala Melayu. Salah satu kerajaan yang terawal di alam Melayu. Okey, kalau kita belajar kan sebelum ini dalam bab-bab sebelum ini, cumanya uh, apa yang kita panggil sebagai Kedah, Kedah tua. Okey. Kemudiannya melibatkan Kelantan, Negeri Sembilan dan Perlis. Okey, yang mana mereka wujud selepas daripada pengakhiran Kesultanan Melayu Melaka. Okey, kena jelas. Okey, jadi kita masuk yang pertama berkaitan dengan kerajaan Kedah. Okey kerajaan Kedah. Okey anak-anak murid kalau ada apa-apa benda nak tanya ataupun tak faham anak-anak murid lah. Okey tuliskan komen-komen di live chat itu. InsyaAllah cikgu akan cuba respon lah. Okey. Kalau ada yang nak masuk bersama cikgu pun cikgu alu-alukan juga. Okey. Cumanya pastikan uh, kemas lah kan. Okey. Okey, uh, kerajaan Kedah. Okey, yang mana kerajaan Kedah diasaskan oleh keturunan raja daripada Parsi. Okey, maksudnya Okey, Kedah ini ditubuhkan oleh raja yang berketurunan uh, dari Parsi. Okey, raja dari Parsi. Okey, yang mana Maharaja Derbar. Okey, yang mana kita dah belajar sebelum ni. Okey, Maharaja Derbar adalah raja daripada Parsi. Okey, yang kemudiannya datang ke Kuala Sungai Merbuk, Kedah. Okey, dalam uh, tahun 630 Masihi. Okey, uh, maksudnya Maharaja Derbar ini datang ke Kuala Sungai Merbuk. Oke okay, sekitar tahun 630 Masehi. Kemudiannya uh, Tanderma Dewa, oke okay, Tanderma Dewa, oke okay. dan Tun Perkasa merupakan ketua orang Melayu ketika itu yang berada di Kedah, oke okay, yang mana mereka telah menghadap, oke. Okay dan melantik Maharaja Derbar menjadi Raja Kedah. Okey. Maksudnya kedatangan mereka itu, kedatangan Raja Derbar itu disambut oleh Tan Derma Dewa dan Tun Perkasa. Yang mana dua ini, dua orang ini adalah apa kita kata, orang yang bertindak sebagai ketua orang Melayu yang berada di di Kedah. Okay, yang mana mereka mereka menghadap dan melantik maharaja derbar ini menjadi raja Kedah. Kemudiannya dari pemahsyuran. Okey, pemahsyuran maharaja derbar ini okey. Uh, maharaja derbar uh, raja okey sebagai raja atau sebagai raja Raja Kedah yang disusuli dengan pengiktirafan alat kebesaran yang dibawa daripada Parsi. Okey, ha, iaitu nobat Di mana nobat ini pada masa kini okey telah diwarisi sebagai antara alat kebesaran kerajaan Kedah. Okey, ha, maksudnya nobat yang maharaja dahulu bawa daripada Parsi itu okey sehingga kini masih ada lagi okey di Kedah Okey, yang mana nobat itu okey telah diwarisi okey dan dijadikan sebagai antara alat kebesaran kerajaan Kedah. Okey. Kemudiannya baginda telah membina pusat kerajaan di Sungai Sungai Mas. Okey, kalau kamu tengok gambar kamu Okey dalam buku teks. Oh lupa nak bagi tahu. Okey siapa yang ada buku teks kat rumah silalah buka buku teks. Okey muka surat 138. Okey 138 dan 139. Okey, 39. Untuk anak-anak murid lebih optimum lah. Okey lebih optimum dalam pembelajaran okay, rujuklah buku teks. Okey maksudnya dalam gambar dalam peta kamu dalam buku kamu tu ada Gunung Jerai, Sungai Mas dan Kuala Sungai Merbau. Okey jadi kawasan ini adalah kawasan kerajaan Kedah. Okey kerajaan Kedah. Okey, kemudiannya kawasan pemerintahan. Okey, untuk kerajaan Kedah ini. Okey. Okey, yang mana kerajaan Kedah ini berkembang. Okey, pemerintahan kerajaan apa kawasan pemerintahan itu berkembang melalui pembukaan kota ataupun pusat pentadbiran baharu. Okey, yang mana setelah seseorang pemerintah itu menaiki tahta. Okey, maksudnya jadi bila seseorang itu menaiki tahta, dia kena mencari satu kawasan okey untuk dijadikan sebagai pusat pentadbiran baru. Okey, pusat pentadbiran baru. Okey, kena mencari satu-satu kawasan. Okey. Okey, yang mana tindakan ini, okey, tindakan atau maksudnya setiap uh, perantikan ataupun setiap raja baru kena bertukar. Okay, kena buka kota kena buka kota ataupun pusat pemerintahan. Okey, yang mana tindakan itu merupakan strategi dalam menghadapi ancaman musuh daripada luar ataupun dalam. Okey, dalam kerajaan Kedah itu sendiri sendiri. Okey. Yang mana kota si putih okay. telah dibuka oleh tuanku Tunku Ahmad iaitu Raja Muda pada tahun 1282. Okey, untuk apa? Okey, untuk menghadapi ancaman daripada Siam dan Aceh. Okey, yang berada di utara di utara. Okey yang mana kota si putih kemudiannya dijadikan tempat bersemayam. Okey, Sultan Kedah yang keenam, okey iaitu Sultan Ibrahim yang memerintah pada tahun 1321 sehingga 1372. Okey. Nah, Sultan Mahmud Jiwa Sultan Muhammad Jiwa Zainal Abidin Muazzam Shah yang kedua. Okey. Sultan Kedah yang ke-19. Okey, yang mana memerintah pada tahun 1710 sehingga 1778. Okey, yang mana merupakan antara pemerintah yang masyhur pada ketika ketika itu. Okey, yang mana baginda telah mengasaskan alosta. Okey, telah mengasaskan apa? Mengasaskan alosta. Okey, yang kemudiannya telah disiharkan menjadi ibu negeri Kedah. Okey, yang mana kekal sehingga hari hari ini. Okey. So itu berkaitan dengan kawasan pemerintahan. Okay, kawasan pemerintahan untuk kerajaan Kedah. Okey, maksudnya, uh, okey, untuk berkaitan uh, setiap raja yang dilantik, okey, setiap raja yang dilantik itu kena memilih uh, kita kata lokasi lah. Okey, lokasi untuk uh, pusat pemerintahan beliau. Okay, ha, jadi setiap raja yang dilantik tu kena mencari tempat pusat pemerintahan mereka. Okay, ha, okey kawasan pemerintahan. Yang mana kawasan pemerintahan tu kena ada, maksudnya ada kota, ada pusat pemerintah pemerintahan. Jadi setiap raja yang naik kena buat macam tu. Untuk apa? Okey, untuk maksudnya itu merupakan salah satu strategi lah. Okay, strategi yang digunakan oleh kerajaan Kedah bagi mengelakkan daripada ancaman musuh. Okey daripada luar dan dalam. Maksudnya terlalu banyak pusat pemerintahan sehingga kan tak tahu mana satu. Okey di mana satu raja itu du, duduk ataupun bersemayam. Okey sebab terlalu banyak kota pemerintah pemerintahan. Okey itu adalah salah satu strategi Okay, yang digunakan oleh kerajaan Kedah untuk mengelakkan ancaman musuh. Okey, sama ada daripada dalam kerajaan Kedah ataupun luar daripada kerajaan kerajaan Kedah. Okey. Dan seterusnya gitulah. Okey, kalau kamu tengok dalam peta tu okey, ada kalau kita start daripada ni kan, aa ha, Kota Sungai Mas Okey, Bukit Meriam, kemudiannya ada kota Bukit Perang, kemudiannya ada Alostak, kota Naga, kota Siputi, kan? Kota Sena, kota Indra Kaya, Indra Kayangan. Okey, so ini adalah kita kata beberapa okey pusat pemerintahan Okey. Ataupun kota dan pusat pemerintahan yang diwujudkan dalam ke, kata -kata, kerajaan Kedah. Okey. Seterusnya adalah kedudukan Kuala Sungai Merbuk. Okey. Yang mana menghala ke Selat Melaka dan Gunung Jerai. Okey. Yang mana puncak tertinggi. Okey. Gunung Jerai ini adalah puncak tertinggi. Okey. Di Kedah yang telah menarik kehadiran pedagang. Okey, yang mana kawasan tumpuan pedagang ini membolehkan Kedah menjadi pusat perdagangan dan muncul sebagai negeri yang makmur. Okey, yang mana kerajaan Kedah yang diasaskan pada abad ke-7 okey kekal sehinggalah ke hari ke hari ini. Okey, menerusi Sistem penggantian pemerintahan daripada jurai keturunan pengasasnya. Okey, maksudnya jurai adalah kita kata keturunan. Maksudnya nasab ataupun kita kata uh, daripada raja A. Okey, nasab dia itu betul. Okey, anak dia sampailah ke, bah, ke bawah segala hari ini. Okey, itu yang dipanggil jurai jurais kepada sama dan anak cucu tapi mempunyai pertalian yang rah, rapat, pertalian keluarga yang rapat. Okey. Okey. So itu berkaitan dengan kerajaan Kedah. Okay, Okey. Okey, ini adalah balai besar Kedah yang dibina pada tahun 1735. Okey, bersempena dengan pengisytiharan Al-Ustaz sebagai ibu negeri Kedah. Okey. Seterusnya kita masuk ke kerajaan Kelantan. Okey, hari ini kita akan sentuh insya-Allah uh, kalau sempatlah dia katakan sesuatu berkaitan dengan pengasasan sahaja dahulu. Okey. Sebelum itu ada apa-apa nak tanya? Okey, anak-anak murid cikgu. Okey, tolong respon dulu. Okey, sebelum itu anak-anak uh, murid tolong respon dulu. Okey. Tolong respon. Akila ada tak Akila? Akila. Okey. Uh, Okey, baik. Minta tolong kepada Ah. Aisyah, Sofia, tak ada. Okey. Trias Romantika, tak ada juga. Akila Mawada, tidak ada. Okey, alhamdulillah kalau tiada persoalan. Okey. Tak ada. Cikgu tak akan bertanya. Bukan, bukan, ni. Cikgu tak bertanya. Cikgu nak cuba tanya kamu je. kamu. Tinggalkan cikgu berseorangan. Okey, maksudnya ada respon ini. Okey, adalah yang menemani cikgu kan. Tak adalah cikgu cakap seorang-seorang. Sofia, okey, tak ada. Alhamdulillah. Kalau tak ada. Okey. Jadi, cikgu berharap untuk setakat ini berkaitan dengan pengasasan kedah tu anak-anak murid boleh fahamlah. Okey? Ha, satu pesan lagi, jangan tinggalkan cikgu bercakap seorang-seorang. Ha. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih kepada kawan-kawan kita yang respon. Alhamdulillah. Okey. Ha, jadi, cikgu berharap untuk kesultanan kedah ini, anak-anak murid fahamlah. Okey? Okey baik, jadi kita masuk yang seterusnya berkaitan dengan kerajaan Kelantan. Okey. Yang mana kerajaan, Kel kerajaan Kelantan ini merupakan wilayah ataupun kita kata uh, kawasan yang dikuasai okey uh, dan bergabung dengan kerajaan Patani. Patah okey, pada satu ketika dahulu. Okey, maksudnya Kelantan ini merupakan kita kata uh, wilayah yang uh, dikuasai ataupun bergabung dengan kerajaan kerajaan Patani. Okey, kalau kamu tengok dalam peta, okey. Okey, ada Patalong, Singapura, Patani, Pangkalan Datuk, Kuala Terenggah, Terengganu. Terengganu. Okey. Jadi pengasasan Kerajaan Kelantan ini merupakan hasil daripada penyatuan dua wilayah, okey, oleh putera pemerintah tempat-tempatan. Okey, maksudnya sebelum ini Kelantan dibagikan kepada dua kawasan, okey, dibagikan kepada dua kawasan. Okey, tapi akan disatukan oleh uh, putera Okey, ataupun pemerintah tempat tempatan. Okey, jadi kita tengok. Okey, Kelantan merupakan sebahagian daripada negara petani, petani besar Okey, yang diasaskan oleh Raja Sakti I pada tahun 1650. Okey, maksudnya poin dia ialah Kelantan sebahagian daripada negara petani besar. Okay. Yang mana dalam petani besar itu okey, diasaskan oleh Raja Sakti 1 pada tahun 1650. Kemudiannya kemangkatan pemerintah terakhir uh, negara petani besar okey iaitu Raja Bahar pada tahun 1670 Okey yang menyebabkan Kelantan ini berpecah kepada dua wilayah. Okey, selepas kemangkatan pemerintah terakhir Patani Besar ataupun negara negara Patani Besar, okey, iaitu Raja Bahar pada tahun 1670, okey, Kelantan berpecah kepada dua wilayah pemerintahan Okey, satu Kelantan Barat, satu Kelantan Timur. Okey. Okey, yang mana Kelantan Barat berpusat di Kota Kubang Labu, manakala Kelantan Timur berpusat di Kota Pengkalan Datuk. Okey, Pengkalan Datuk. Okey, jadi pangkalan Datuk ini masih lagi berada di dalam kawasan negara Patani Be Besar. Okey, kalau kamu tengok dalam peta tu, okey, dalam peta tu yang kuning itu adalah kawasan Patani Besar. Okey, antaranya adalah Patalung, Singapura, Singora, Singapura pula. Singgora, Patani, Pangkalan Datuk dan Kuala Terengganu. Okey, ini adalah kawasan negara Patani besar. Okey. Jadi Long Yunus. Okey, Long Yunus. Okey, siapa Long Yunus ini? Long, Long Yunus ini merupakan putra pemerintah di kota Kubang Labu. Okey, Kubang Labu. Okey, yang berjaya menyatukan kedua-dua wilayah ini. Okey, kemudiannya beliau telah mengasaskan kerajaan Kelantan pada tahun 1762. Okey, yang mana Baginda merecita tahta dengan menggunakan gelaran yang di Pertuan Kelantan. Okey, jadi Baginda mendapat Pengiktirafan daripada Sultan Terenggak Terengganu. Okey, jadi dapat pengiktirafan tu daripada Sultan Terenggak Terengganu. Okey, untuk makluman berkaitan dengan uh, Patani Besar. Okey, yang mana meliputi Patani Besar ini meliputi gabungan wilayah Terengganu. Patani, Singgora dan Patalung. Okey, yang mana pusat pemerintahannya adalah di Kota Penggalan Datuk. Yang mana pemerintahan kerajaan ini dikenali sebagai keluarga diraja Jembal. Okey, yang mana kerajaan ini bertahan hingga ke penghujung abad ke-7 ke-17. Okey, itu nilai tambahlah. Okey. Seterusnya pada tahun 1777. Okey. Ha, pada tahun 1777. Okey yang mana baginda telah memindahkan. Okey pusat uh, pentadbiran. Okey pusat pentadbiran. Okey yang baru di kota Galuh. Okey di Timur, Tebing, Sungai Kelantan. Okey, Yang mana Baginda uh, mengarahkan okey pembinaan masjid. Okey, Masjid Kampung Laut. Okey, mana-mana Masjid Kampung Laut ini okey menjadi simbol pentadbiran Islam di, Kelan, di Kelantan. Okey. Jadi, okey, pada tahun 1777 itu baginda uh, Long Yunus lah kita kata kan. Okey, Long Yunus telah memindahkan pemerintahan, okey, pemerintahan Kelantan itu okey ke Kota Galo di timur tebing Sungai Kelantan. Kemudiannya Long Yunus juga telah memerintahkan untuk membina masjid Okey di kawasan Kampung Laut yang mana masjid itu menjadi simbol kepada pentadbiran Islam di, Kelant di Kelantan. Okey. <coughs> Seterusnya Sultan Mahmud II. Okey Sultan Mahmud II. Okey memerintah pada tahun 1837 sehingga 1. 886. Okey, yang mana Sultan Mahmud ini, Sultan Mahmud kedua ini merupakan antara pemerintah yang masyur. Okey, pada ketika itu. Okey, yang mana Baginda telah mengasaskan kota baru. Okey, kota baru sebagai pusat pemerintahan pada tahun 1840. Empat. Okey dan istana balai besar okey dibina sebagai tempat bersemayam dan pentadbiran kerajaan Kelantan. Okey seterusnya baginda uh, telah mengkuasakan okey undang-undang syarak okey dilaksanakan di kerajaan Kelantan. Okey yang mana kesannya Kelantan menjadi negeri yang aman. Okey, kemudiannya menjadi kerajaan apa? kerajaan yang makmur. Okey, menjadi pusat perdagangan. Okey, yang jadi tumpuan para pedagang daripada negara jiran. Okey, negara jiran dan negeri Melayu yang lain. Okey, yang mana keturunan Long Yunus. Dia okay, telah mewarisi pemerintahan Kerajaan Kedah eh, Kerajaan Kedah, sorry Kerajaan Kelantan Sehinggalah ke hari Ke hari ini Okey Jadi orang yang mengasaskan uh, Kelantan okay, Iaitu Long Yunus yang mana keturunan dia Okey Sehingga hari ini terus memerintah Ataupun mewarisi tahta Memerintah kerajaan Negeri Kelantan. Okey, antara legenda pemerintah. Okey, untuk Raja Perempuan dalam Kerajaan Kelantan. Okey, jadi antara aa, Raja Perempuan yang memerintah Kerajaan Kelantan, iaitu Cik Siti Wan Kembang. Okey, Cik Siti Wan Wan Kembang. Okey, mana memerintah wilayah. Tebing Sungai Labir yang kini dikenali sebagai Kampung Cali. Okey, pada awal abad ke-7, ke-17. Okey, ah, Cik Siti Wang Kembang, dia memerintah di kawasan wilayah Tebing Sungai Labir. Okey, Tebing Sungai Labir. Okey, tapi kalau sekarang kawasan itu dikenali sebagai Kampung Cali. Okay, untuk sekarang lah, era kini, kawasan itu dikenali sebagai Kampung Cali. Okay. Kemudiannya Kijang. Okay, Kijang merupakan binatang kesayangan Cik Siti Wan Kembang. Okay, yang mana lambang kijal atau apa, kijang ataupun simbol kijang itu telah dijadikan sebagai simbol uh, pemerintahan kerajaan Kelantan. Okey. Kemudiannya uh, legenda yang kedua iaitu Puteri Saadong. Okey. Puteri Saadong yang telah memerintah wilayah kota Jelasin pada tahun 1665. Okey. Yang mana sekarang ini dikenali sebagai kawasan itu. Okey. Kawasan itu dikenali sebagai kampung kota. Okey. Kampung kampung kota. Okey, yang mana baginda pernah ditawan okey dan dibawa ke Kesiam. Okey, jadi itu adalah untuk makluman anak-anak murid. Okey, dua legenda raja perempuan yang pernah memerintah kerajaan Kelantan. Okey, di bawah itu ada wang emas Kelantan. Okey, semasa pemerintahan C City One Kembang. Okay. Okey, jadi itu berkaitan sedikit berkaitan aa, sedikit tentang aa, pengasasan kerajaan Kelantan. Okey. ini adalah istana Balai Baru Kelantan. Hmm. Ya seterusnya. Okey, ya seterusnya kerajaan negeri negeri sembilan. Okey, untuk ke, apa pengasasan kerajaan Kedah jelas ya anak-anak murid. Okey, jelas ah. Ha? Okey, kalau jelas alhamdulillah. Uh, kita masuk untuk berkaitan dengan kerajaan Negeri Sembilan. Okey, kerajaan negeri negeri sembilan. Okey, yang mana kehadiran masyarakat Minangkabau. Okey. Amiza, jelas. Okey, Alhamdulillah. Okey, kawan-kawan kata kita respon lah. Okey, terrespon apa, komen. Jelas. Okey, Alhamdulillah. Okey. Okey. Jadi kita be masuk berkaitan negeri sembilan. Okey, yang mana kehadiran masyarakat negeri Sem apa negeri negeri pula masyarakat Minangkabau. Okey, Minangkabau ke, ke beberapa wilayah di negeri sembilan. Okay, telah membawa kepada pengasasan kerajaan negeri sembilan oleh Raja Melayu Melayuwar. Akilah mawadah. Jadi jelas, mejelas. Okey, alhamdulillah jelas. Jadi kita sekarang masuk berkaitan dengan kerajaan negeri sembilan. Okey, disebabkan oleh masyarakat Minangkabau. Okey, okey, disebabkan masyarakat Minangkabau. Okey, terlalu ramai hadir ataupun datang ke kawasan negeri sembilan. Okey, yang mana telah membawa kepada salah satu pengasasan. Okey, pengasasan kerajaan negeri sembilan. Okey, oleh Raja Raja Melewar. Okey, kalau kamu tengok di dalam peta. Okey, berkaitan dengan kedatangan masyarakat Minangkabau. Okey, pada abad, pada awal abad ke-15. Okey, So ini adalah kawasan Padang, okey ataupun uh, kita kata kawasan Padang Siak, okey uh, Minangkabau lah, okey daripada Padang itu bergerak ke Siak, okey masyarakat Minangkabau ini daripada Padang kemudian yang bergerak ke Siak dari Siak, okey masuk ke kawasan negeri, Sembi, negeri sembilan, okey. Jadi negeri sembilan uh, pada asalnya merupakan naungan Kesultanan Johor. Okey, maksudnya uh, negeri sembilan ini adalah di bawah pengaruh pemerintahan uh, Kesultanan Johor Riau. Okey, itu pada asalnya. Kemudiannya pada abad ke-15. Okey, sejak abad ke-15 Masyarakat Minangkabau yang berasal daripada Sumatera telah merantau dan mendiami beberapa wilayah di negeri Sembil di negeri Sembilan Okey, maksudnya banyak masyarakat Minangkabau berhijrah datang ke negeri Sembil Sembilan dan duduk di beberapa wilayah dalam negeri Sembilan kemudiannya pada tahun 1770 Okey, empat penghulu. Okey, empat penghulu yang mewakili empat kawasan. Okey, iaitu penghulu luar. Okey, ha, penghulu luar ini terdiri daripada Sungai Ujong, Jelebu, Johor dan Rembau. Okey. Okey, empat penghulu luar iaitu Sungai Ujong Jelebu, Johor dan Rembau. Okey, yang mana telah menghantar utusan. Okey, utusan untuk menjemput anak raja Minangkabau, okey daripada Sumatera. Okey, untuk di untuk dijadikan. Okey. Untuk dijadikan sebagai Raja di Negeri Sembi Sembilan. Okey. So itulah permulaan. Okey, macam mana Kerajaan Negeri Sembilan ini diwujudkan? Okey. Kemudiannya Raja Minangkabau. Okey, Raja Minangkabau bersetuju mengutuskan Raja Melewar sebagai pemerintah di Negeri Sembilan. Kemudiannya Raja Melewar telah mengasaskan kerajaan negeri sembilan yang berpusat di Seri Menanti. Okey, berpusat di Seri Menanti pada tahun 1773. Okey, yang mana baginda telah menggunakan gelaran Yang Tuan Seri Menanti. Okey dan mendapat pengiktirafan daripada pemerintah Okey Kesultanan Johor, Johor Riau. Okey maksudnya diiktiraf pelantikan beliau itu diiktiraf oleh Kesultanan Johor Riau menjadi sultan ataupun menjadi raja dalam negeri Sembi Sembilan. Okey Okey, jadi ini adalah makam Raja Malewar. Okey, dan Permasuri. Okey, di kampung Astana Raja Rembau. Okey. Okey, ini untuk kita kata inilah nama Negeri Sembilan ini merujuk kepada Persekutuan Sembilan Buah Negeri. Okey, dalam istilah Minangkabau, yang membawa pengertian yaitu kawasan ataupun daerah. Okey, ha, maksudnya negeri sembilan ini okey ada sembilan kawasan ataupun daerah. Okey. Ataupun sembilan buah negeri. Tapi sekarang kita panggil sembilan buah daerah lah. Okey, yaitu Sungai Ujong, Jelebu, Jempol, Johor, Rembau, Tampin, Pulau Moe, Inas dan Gunung Pasir. Okey, ini adalah uh, sembilan daerah. Okey, sembilan daerah. Okey, yang seterusnya kita lihat, kita lihat, apa, lihat yang tuan tahu pada 1772 sehingga 1888. Oke, okay, tempoh pemerintahan beliau. Oke, okay, yang mana yang tuan hantar yang tuan hantar ini merupakan pemerintah yang masyhur? Oke, okay, yang mana baginda telah menjamin keamanan negeri daripada campur tangan kuasa luar? Oke, okay, yang mana kestabilan pemerintahan membolehkan negeri sembilan ini memperluaskan hubungan perdagangan dengan kerajaan-kerajaan kerajaan lain. Okey Okey, untuk tradisi melantik pemerintah daripada Minangkabau, okey yang berakhir dengan kemangkatan Yang Tuan Leng Lenggang. Okey. Yang Tuan Lenggang, okey ini adalah pemerintah uh, kita kata tradisi melantik pemerintah dari Minangkabau, okey yang berakhir dengan kemangkatan Yang Tuan Lenggang. Okey, maksudnya berakhirlah. Okey, uh, tradisi melantik pemerintah daripada kalangan Minang, Minangkabau, ataupun daripada Minangkabau. Okey, yang terakhir adalah yang Tuan Lenggang. Yang mana pertabalan yang Tuan Radin. Okey, putra yang Tuan Lenggang pada tahun 1830. Maksudnya setelah anak oke okay, daripada yang tuan Lenggang ini maksudnya pelantikan ataupun pem, uh, pemerintahan itu diwariskan kepada anaknya yaitu Yan Tuan Raden oke okay, pada tahun 1830 oke okay, yang mana pelantikan itu menandakan bermulanya sistem penggantian waris oke okay. uh, maksudnya sebelum ini Raja-raja daripada aa, kita kata yang menjadi raja di Negeri Sembilan itu okey semuanya dilantik daripada Minang Minangkabau. Okey, semua dilantik daripada Minangkabau. Okey, kemudiannya pada tahun 1830 itu itu adalah aa, kita kata ah terakhirlah. Okey, terakhir Uh, pemerintah daripada Minangkabau okey diambil okey digunakan untuk memerintah uh, negeri sembilan iaitu uh, Yam Tuan Lenggang atau uh, Lenggang okey apabila Yam Tuan Lenggang ini meninggal ataupun mangkat maksudnya di situlah berlaku salah satu kita kata uh, generasi baru ataupun Uh, kita panggil apa? Uh, sistem baru yang digunakan. Okey, iaitu sistem penggan penggantian. Okey, yang mana apabila yang tuan lenggang meninggal dunia, okey, uh, kita kata uh, kedudukan dia itu sebagai raja itu okey diwarisi oleh anaknya. Okey, uh, diwarisi diwarisi oleh anaknya, yaitu Yam Tuan Raden. Okey, uh, jadi di situ itulah pasal yang menandakan bahawa uh, sistem penggantian waris pemerintahan tempatan daripada keturunan Yam Tuan Raden. Okey, maksudnya tak diambil dah daripada daripada Minangkabau. Uh, maksudnya selepas daripada Tuan Raden. Okey, Tuan Radin itu adalah orang negeri sembilan. Cuma berketurunan orang Minang Kabau. Okey, sebab ayahnya iaitu Yan Chuan Lenggang. Okey, berasal daripada Minang, Minang Kabau. Okey. Okey, namun begitu kuasa memilih Yang Tuan kekal ditentukan oleh undang-undang yang berempat iaitu Sungai Ujung, Jelebu, Johol dan rembau. Okey, mereka ini berhak okey untuk memilih pemerintah baru okey di dalam negeri apa tersebut, apa negeri Sembilan. Okey, yang mana Seri menanti kekal menjadi tempat bersemayam yang tuan besar negeri Sembilan. Okey. Sehingga kini Okey, manakala istana di Seremban merupakan istana hinggap. Maksudnya istana singgah lah. Okey. Ya, tapi yang kekal, yang digunakan hingga sehingga hari ini adalah istana Seri Menan Menanti. Okey. So itu berkaitan dengan uh, pengasasan lah. Okey. Untuk negeri sembilan. Okey. Ini adalah singgah sana Anjung. Okey. Uh, Seri Menanti. Okey. Seri Menanti negeri sembilan. Okey, yang digunakan sehinggalah hari hari ini. Okey. Okey, ini adalah istana Sri Melati yang digunakan sehingga hari hari ini. Okey. Okey, last untuk kerajaan negeri Perlis. Okey, kerajaan Perlis kita lihat pula. Macam tak sempat je ni. Okey, tak apalah. Untuk kerajaan perleh ni kita akan sambung lah. Okey, pada minggu hadapan. Okey, sebab takut depan ni kamu ada kelas pula. Okey, sebelum itu mohon anak-anak murid -anak untuk mengisikan kehadiran. Okey. Mengisikan kehadiran dahulu. Okey, cikgu akan semak kehadiran. Ah. Okey, anak-anak murid, cikgu telah semak kehadiran di ruang apa di live check tu. Jadi mohon anak-anak okey, masukkan nama kamu ah. Masukkan nama kamu untuk direkodkan. Okey, anak nak murid boleh uh, isikan okey nama kamu di dalam uh, kehadiran. Okey, ada Akila Mawada, Tasha Nur apa lagi? Alia Uda, Saima, Nur Hamiza, Atika Hadan, Nur Fazana, Marsha Kamila. Aisyah Sofia, Sofia, Nurul Ifa, Rania pun ada. Okey. Lagi-lagi. Okey, insyaAllah, Alhamdulillah. Cikgu uh, mengucapkan tahniah kepada anak-anak belajar semua yang menghadiri kelas kita pada pagi ini. Alhamdulillah. Cikgu mengucapkan ribuan terima kasih okay, kepada anda-anda yang hadir sangat meng apa uh, menghargailah komitmen anak-anak murid semua. Okey, jadi insyaallah uh, teruskan perjuangan. Okey, insyaallah esok kita akan menyambut hari kemerdekaan, Tunggukan semangat, teruskan perjuangan, hadapi cabaran. Okey, hadapi segala cabaran untuk kita terus berjaya dunia dan akhirat. Okey, nak berjaya tidak ada banyak alasan. Okey. Tapi kalau tak berjaya dia tak banyak alasan lah. Dia, dia banyak alasan lah. Okey. Jadi uh, insyaAllah itu sajalah untuk hari ini. InsyaAllah minggu depan kita akan sambung berkaitan dengan uh, pengasasan kerajaan Negeri Sembilan. Okey. Okey. Uh, kita akan sambung pada minggu depan lah. Okey. Anak-anak murid semua dah selesaikan isi kehadiran. Okey, dah selesai isi kehadiran. Okey, cikgu bagi masa sikit lagi untuk isikan kehadiran anda. Okey, jangan ada yang tertinggal nama. Okey, kamu ada dalam apa? Kamu hadir dalam PDPR cikgu tapi kamu tertinggal ataupun uh, miss nak isikan kehadiran. Pastikan kamu isi kehadiran kamu. Dah. Okey. Siapa ni? Okey. Dah. Okey. Okey. Pastikan isikan kehadiran kamu ya. Terima kasih cikgu. Okey. Sama-sama Hamizah. Terima kasih juga kepada Hamizah dan rakan-rakan lain. Okey. Yang Uh, memberi komitmen untuk hadir sesi guru pada pagi ini alhamdulillah cikgu si menghargai komitmen anak-anak murid semua okey teruskan bersemangat teruskan berjuang okey jangan pernah putus asa okey kena kejayaan itu okey tidak datang bergolek okey kejayaan itu kena dicari kena diusahakan okey kena diusahakan Okey, Alhamdulillah kalau semua dah mengisikan kehadiran. Okey, jadi sekali lagi cikgu mengucapkan ribuan terima kasih. Dan menghargai aa, komitmen anak-anak murid semua. Jadi, aa, cikgu mengucapkan salam merdeka. Teruskan perjuangan anda. Merdeka. Okey. Jadi, kita kena merdeka lah. Hati dan minda kita, kita kena merdeka. Okey. Uh, InsyaAllah itu saja pada cikgu Sampai kita berjumpa pada minggu hadapan Pada kelas yang sama Waktu yang sama Pada hari yang sama uh, Jadi cikgu harapkan minggu depan Bertambah lama bertambah lagi lah Bertambah ramai lagi lah okay, Kawan-kawan kita untuk ada kelas BPR. Jadi kita tangguh Kelas kita pada pagi ini dengan Umum kita Al-Fatihah uh, Kita tangguh Sorry kita tangguh Uh, kelas kita pada pagi ini dengan nombor kita uh, dengan tasbih Kifarah dan surah Al as subhanakallah wa bihamdi insyaAllah ok yeah. jadi itu sahaja pada cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh